Undang-undang dan keadilan merupakan pengatur kehidupan sosial sebuah masyarakat yang bertamadun. Dalam Islam, kehakiman ataupun al-qadha merupakan bahagian yang tidak terpisah dari teras ajaran Islam itu sendiri. Institusi kehakiman Islam yang pertama bermula selepas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berhijrah dan menubuhkan negara Islam Madinah. Kedatangan Islam ke alam Melayu menyumbang kepada penubuhan kerajaan-kerajaan Islam yang awal seperti Perlak, Kedah Tua, Terengganu, Samudra Pasai dan Melaka. Setelah raja-raja Melayu ini memeluk Islam, mereka turut menggantikan sistem kehakiman dan perundangan yang berasaskan Hindu-Buddha kepada sistem berasaskan Islam. Ini terbukti dengan wujudnya undang-undang bertulis iaitu Hukum Kanun Melaka. Undang-undang ini dikatakan terdiri lebih daripada 44 fasal. Era penjajahan bermula dengan penaklukan Portugis pada tahun 1511, diikuti oleh Belanda, Inggeris dan Jepun. Ianya telah menghakis dan merubah sistem kehakiman Islam yang sekian lama menjadi tunjang kehidupan masyarakat Melayu. Pada zaman British, institusi kehakiman Islam telah diletakkan di bawah hierarki Mahkamah Inggeris, mengakibatkan institusi kehakiman Islam terpinggir secara halus dan mula hilang ciri-cirinya. Pada 31 Ogos 1957, Persekutuan Tanah Melayu telah mendapat kemerdekaan daripada British dan sistem kehakiman secara berasingan bermula, iaitu Mahkamah Sivil dan Mahkamah Syariah, di mana kuasa kehakiman sivil terletak di bawah kerajaan persekutuan dan kuasa kehakiman syariah di bawah pihak kerajaan negeri masing-masing. Keadaan Mahkamah Syariah berbeza di antara negeri-negeri. Ketidakseragaman ini telah memberi kesan ke atas perkhidmatan Mahkamah Syariah, dan berikut adalah perkembangan yang berlaku ke arah memertabatkan sistem perundangan dan kehakiman Islam di Malaysia. Pada 1 Mac 1998, Jabatan Kehakiman Syariah Malaysia atau JKSM telah ditubuhkan secara rasmi melalui Waran Perjawatan Bilangan 57 tahun 1998. Pengumumannya telah diisytiharkan pada 7 November 1998 oleh Allahyarham Tan Sri Abdul Hamid bin Osman, Menteri di Jabatan Perdana Menteri pada ketika itu. Visi utamanya adalah untuk menjadikan JKSM sebuah agensi pusat yang berwibawa bagi merealisasikan penyeragaman sistem perundangan Islam demi menegakkan keadilan. Di awal penubuhannya, iaitu pada tahun 1998, pejabat JKSM terletak di bangunan Sulaiman, Jalan Damansara, Kuala Lumpur. Pada tahun 1999 berpindah ke Blok Perpustakaan Awam Islam Jaki, terusnya ke Rumah Persekutuan Jalan Hishamuddin, Kuala Lumpur. Pada Jun 2001, JKSM telah ditempatkan di Blok D7, Kompleks D, Pusat Pentadbiran Kerajaan Persekutuan Putrajaya. Pada Januari 2017, pejabat JKSM telah berpindah ke bangunannya sendiri, iaitu Blok C, Kompleks Islam Putrajaya. Organisasi JKSM diterajui oleh seorang ketua pengarah yang juga ketua hakim syari. Berikut adalah senarai ketua-ketua pengarah yang telah berkhidmat sejak dari awal penubuhannya. Struktur organisasi JKSM terdiri dari unit-unit yang memainkan peranan penting dalam memastikan tugas dan tanggungjawab dapat dilaksanakan secara berkesan. Berikut adalah bahagian dan unit-unit yang menjadi tulang belakang kepada kejayaan JKSM. Selaras dengan aspirasi kerajaan persekutuan bagi mewujudkan pengurusan dan pentadbiran secara e-kerajaan, JKSM telah menyahut saranan ini menerusi pembangunan aplikasi e-syariah. Sehingga kini, ianya telah dipertingkatkan kepada versi 3 ESV3.
ESV3 adalah sistem yang merangkumi modul-modul utama termasuk pengurusan kes mahkamah syariah seluruh negara. JKSM sentiasa menyokong inisiatif rangka tindakan ekonomi digital Malaysia melalui solusi penjawat awam mahir digital, pembayaran dalam talian, perkhidmatan end-to-end secara dalam talian dan cloud computing. ESV3 juga berintegrasi dengan sistem My Identity Jabatan Pendaftaran Negara bagi pengesahan kad pengenalan individu serta integrasi Government Public Key Infrastructure atau GPKI oleh mampu bagi proses verifikasi keselamatan dan tanda tangan digital. Jurnal Hukum merupakan sebuah jurnal yang mengandungi fakta, keputusan, kes-kes dan alasan penghakiman yang diputuskan di Mahkamah Syariah serta makalah-makalah yang berkaitan hal ehwal perundangan Islam di Malaysia. Jurnal Hukum pada mulanya diterbitkan oleh Bahagian Hal Ehwal Islam atau BAHIS Jabatan Perdana Menteri pada tahun 1980. Kemudiannya diserahkan kepada Bahagian Perpustakaan dan Penerbitan JKSM. Usaha memperkasakan sistem perundangan dan kehakiman Islam di Malaysia ditunjangi oleh mereka yang pakar secara silih berganti dari masa ke semasa. Jasa mereka diabadikan menerusi pengiktirafan tokoh citra perundangan Islam. Sejak dari penubuhannya, JKSM telah melalui pelbagai transformasi dan perubahan yang positif. Antaranya, pembangunan Mahkamah Syariah Wilayah Persekutuan, Wilayah Persekutuan Labuan, Jabatan Kehakiman Syariah Negeri Pulau Pinang, Kedah, Perlis, Melaka, Negeri Sembilan, Kelantan, Pahang dan Sabah. Menempatkan Hakim Mahkamah Rayuan Syariah di negeri-negeri bagi membantu menyelesaikan kes-kes yang tertunggak di Mahkamah Rayuan Syariah negeri-negeri. Melaksanakan penyelarasan arahan amalan dalam memperkemas dan menyelaras pentadbiran dan perbicaraan di Mahkamah Syariah di Malaysia dari semasa ke semasa. Penubuhan Bahagian Sokongan Keluarga atau BSK menerusi peruntukan sebanyak 96 perjawatan yang telah ditempatkan di negeri-negeri bagi menggerakkan pengoperasian BSK secara bersepadu dan berkesan sejak ditubuhkan pada 22 Oktober 2008. Penubuhan Seksyen Suluh BPKR yang ditubuhkan pada tahun 2008 dengan pelbagai pencapaian telah dicapai dalam memartabatkan suluh di semua peringkat, baik di peringkat jabatan, kebangsaan atau antarabangsa. JKSM juga menganjurkan persidangan-persidangan kehakiman syariah di peringkat Nusantara dan antarabangsa. Kini setelah 25 tahun memartabatkan sistem perundangan dan kehakiman Islam, JKSM beriltizam menambah baik setiap ruang pentadbiran dan pengurusan serta sentiasa bersedia mendepani pelbagai cabaran mendatang dalam memberikan perkhidmatan terbaik kepada masyarakat dan negara. Syariah, asas keadilan.